ruas jalan Malonda, Kota Palu, arah opposite. Siap-siap awal ruas. Ya. B1 berhenti. Yes, baik. Sedang. Terima kasih Pak. Sampai mana ya? Palu saja tuh. Iya. 0,1. Tiga. Tembak katakan cinta. 0,4. Sudah 0,5. 0,6. Jembatan. B2. 0,7. 0,8. Jembatan. 3. 0,9. 1 kilo. 1,1. 1,2. B4 lubang STA 1,3. 1,3. 1,3. 1,4.
1,5. Lima plat. 1,6. B6 lubang. 1,7. Satu koma delapan. 1,9. 2 kilo. 2,1. 2,2. 2,3. 7 material. 2,4. Bakar sekali dan 2,5. 2,6. 2,7. 2,8. 2,9. 3 kilo. 3,1. 3,2. 3,3. 3,4. 3,5. 3,6. Jembatan B8. 3,7. 3,8. 3,9. 4 kilo. 4,1. 4,2. 4,3. 4,4. Patok 10. KM 10. 4,5. Empat koma enam. 4,8. 4,9.
4,8. 4,9. 5 kilo. 5,1. 5,2. 5,3. 5,4. 94. 5,5. 5,6. 5,7. 5,8. 5,9. B10. 6 kilo. 6,1. 6,2. 6,3. Patok A2 9 kilo. 6,4. 6,5. 6,6. 6,7. 6,8. 6,9. 7 kilo. 7,1. 7,2. 7,3. 7,4. 7,5. 7,6. 7,7. B11 tambalan. 7,8. Ada ya. 7,9. 8 kilo. 8,1. 8,2.
8,3. Delapan koma empat. Delapan koma lima. Delapan koma enam. Delapan koma tujuh. Jembatan B12. 8,8. 8,9. 9 kilo. 9,1. 9,2. 9,3. 9,4. B13, pita kejut. Pita kejut. 9,4. 9,5. 9,6. 9,7. Jembatan B14. 9,8. 9,9. 10 kilo. Siap-siap air was.